Yang Amat Berhormat Ustaz Datuk Bentara Kanan Menteri Besar Kelantan mengetuai bacaan ikrar bebas rasuah kepimpinan negeri sambil disaksikan oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM yang diadakan di Bilik Gerakan Kompleks Kota Darul Naim 16 Ogos lepas. Menteri Besar Kelantan dan seluruh ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri turut menurunkan tanda tangan di atas poster gerah SPRM bagi menyatakan sokongan penuh kepada sahabat gerakan revolusi anti rasuah gerah yang telah dilancarkan oleh SPRM. Manakala pada sebelah petang pula, seluruh ketua jabatan dan agensi negeri dan persekutuan turut melafazkan ikrar bebas rasuah di Hotel Perdana. Datuk Zulkifli Ahmad dalam ucapannya memuji Kerajaan Negeri Kelantan di atas sokongan penuh yang diberikan kepada pihak SPRM. Dan Kelantan merupakan negeri yang pertama melaksanakan gerahan ikrar bebas rasuah di kalangan ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan bersama. Kelantan pada hari ini telah mencipta sejarah kerana buat julung-julung kalinya program ikrar bebas rasuah yang dijalankan oleh kepimpinan Kerajaan Negeri Kelantan pada sebelah pagi tadi diiringi pula dengan program ikrar bebas rasuah oleh semua ketua-ketua jabatan negeri dan ketua-ketua jabatan persekutuan yang sebelum ini tidak pernah dibuat di mana-mana negeri. Kelantan adalah negeri pertama yang telah melaksanakan perkara tersebut. Bagi saya ini adalah merupakan dan menunjukkan komitmen dan keseriusan Kerajaan Negeri Kelantan, ketua-ketua jabatan di peringkat negeri dan persekutuan untuk memastikan negeri Kelantan khususnya dan negara amnya kesemuanya bebas daripada gejala rasuah dan salah guna kuasa. Sahabat gerah yang diperkenalkan oleh SPRM bertujuan memberi peluang kepada masyarakat untuk sama-sama terlibat dengan SPRM dalam memerangi gejala rasuah. Lebih 400 individu yang mewakili 50 NGO seluruh Kelantan telah menzahirkan komitmen menerusi ikrar bebas rasuah dan salah guna kuasa pada majlis tersebut.